Solat berjemaah ialah solat yang dilaksanakan secara beramai-ramai atau lebih daripada seorang dengan diketuai oleh seorang imam. Solat secara berjemaah merupakan fardu kifayah bagi solat fardu dan fardu ain bagi solat jumaat. Mengapa kamu tidak solat berjemaah sekali? Saya nak cepat. Lagipun sama saja solat secara bersendirian atau berjemaah. Tak sama. Solat berjemaah akan meningkatkan khusyuk dalam solat. Mendapat pahala 27 kali ganda. Dicintai oleh Allah Subhanahuwataala dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Menguatkan perpaduan antara umat Islam serta mendapat keberkatan di dunia dan akhirat. Selain itu, dapat juga meningkatkan kerjasama dan semangat berpasukan, membentuk diri, berdisiplin dan mematuhi ketua, melatih diri, menepati masa serta menambah kasih sayang dan saling hormat-menghormati tanpa mengira darjat. Sebelum kita memulakan solat secara berjemaah, kita perlu tahu syarat-syarat sah solat jemaah dulu. Antaranya ialah makmum perlulah mengikut perbuatan dan mengetahui pergerakan imam. Seorang lelaki yang cukup syarat menjadi imam boleh menjadi imam kepada makmum lelaki dan perempuan. Manakala seorang perempuan yang cukup syarat menjadi imam boleh menjadi imam kepada makmum perempuan sahaja dan tidak boleh menjadi imam kepada makmum lelaki. Usalli fardu zuhri arba'a raka'atin ada'an imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Usalli fardu zuhri arba'a raka'atin ada'an imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Dalam solat berjemaah, terdapat tata cara yang perlu diikut. Jika terdapat dua orang lelaki dewasa, kedudukan makmum disunatkan berada di sebelah kanan imam. Kedudukan tumit dan bahu makmum pula hendaklah berada di belakang sedikit daripada kedudukan tumit dan bahu imam ketika berdiri. Seandainya terdapat seorang lelaki dan seorang perempuan, kedudukan imam lelaki mesti berada di hadapan makmum perempuan. Kedudukan makmum pula berada di belakang imam dan tidak boleh berada di hadapan, sebelah kiri mahupun kanan imam. Jika kesemua jemaah ialah lelaki, seorang lelaki akan menjadi imam. Kedudukan imam akan berada di hadapan saf solat makmum. Manakala kedudukan makmum berada di belakang imam dan menjadikan satu saf lurus. Tetapi, kalau jemaahnya semua perempuan, seorang perempuan akan menjadi imam. Kedudukan imam pula hendaklah berada di tengah-tengah saf makmum. Makmum pula berdiri di kanan dan kiri imam secara ke belakang sedikit dari tumit imam bagi membezakan imam dengan makmum. Andai kata ada beberapa orang lelaki dewasa dan perempuan, seorang lelaki dewasa menjadi imam dan kedudukannya akan berada paling hadapan sekali. Kedudukan saf makmum lelaki pula berada di belakang imam secara sebaris, manakala kedudukan saf makmum perempuan berada di belakang makmum lelaki secara sebaris. Makmum lelaki dan makmum perempuan tidak boleh berada di hadapan imam.
Ha, bagaimana kalau ada beberapa orang lelaki dewasa, kanak-kanak lelaki dan perempuan dewasa? Seorang lelaki dewasa perlulah menjadi imam dan berada di kedudukan paling hadapan sekali. Kedudukan saf makmum lelaki pula berada di belakang imam secara sebaris dan saf makmum kanak-kanak lelaki pula berada di belakang saf makmum lelaki dewasa. Manakala saf makmum perempuan berada di barisan belakang saf kanak-kanak tersebut. Ada dua jenis makmum dalam solat berjemaah. Pertama, makmum muafiq. Kedua, makmum masbuk. Makmum muafiq ialah makmum yang sempat berdiri betul bersama-sama dengan imam untuk tempoh bacaan Al-Fatihah dengan sempurna. Contohnya, makmum bertakbiratul ihram sejurus selepas imam bertakbiratul ihram. Maka makmum hendaklah membaca Al-Fatihah sehingga sempurna. Namun, terdapat tindakan yang perlu dilakukan oleh makmum muafiq yang tidak sempat menyempurnakan bacaan Al-Fatihah dalam situasi berikut. Jika makmum tidak sempat menyempurnakan bacaan Al-Fatihah disebabkan halangan tertentu seperti bacaan makmum terlalu lambat, makmum tidak boleh rukuk bersama-sama dengan imam. Makmum hendaklah menyempurnakan bacaan terlebih dahulu sebelum rukuk. Makmum masbuk pula ialah makmum yang tidak sempat berdiri betul bersama-sama dengan imam untuk tempoh bacaan Al-Fatihah dengan sempurna. Sebagai contoh, semasa makmum bertakbiratul ihram, imam sudah sempurna membaca surah atau sedang rukuk. Jika perkara ini terjadi, makmum masbuk boleh terus bertakbir sambil berniat berdiri sekejap dan terus rukuk bersama-sama dengan imam. Jika makmum sempat rukuk serta tumakninah bersama-sama dengan imam, makmum memperoleh rakaat tersebut. Bacaan Al-Fatihah makmum dianggap selesai dengan bacaan imam. Jika makmum tidak sempat melakukannya, makmum tidak memperoleh rakaat tersebut. Sekian dahulu perkongsian pada kali ini. Ingatlah, untuk mendirikan solat berjemaah dengan betul dan sempurna, amalkan ilmu yang saya kongsikan ini dalam solat berjemaah di rumah atau di masjid. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.